ಜಂಟಿ ರೇ ಜೀಂಗ ಕುಚಿ ಮುಚ್ಚಿ ಕುಂದಿರಿ ತುತ್ತೂಲ ಕನ್ ಎ ಪೆಡದ ಅಡಿಸಿ ಬೀಲ ತುತ್ತೂಲ ಕನ್ ಎ ಪೆಡದ ಅಡಿಸಿ ಬೀಲ ಹಾಂಡಿ ಲಂಗದ ಹೋಯ ಸಾಂಡಿ ಲಂಗ ಜಿಯ ಮೀನೆ ಟುಕು ಹಾಂಡಿ ದ ನ್ಯೂ ಚಬಾಯ ಮೀನೆ ಟುಕು ಹಾಂಡಿ ದ ಲಂಗ ನ್ಯೂ ಚಬಾಯ ಛೋಟ ನದಿ ಛೋಟ ಮಾಜ ಬಡ ನದಿ ಬಡ ಮಾ ಸುಬರ್ಣ ಕಾಸುರು ಬಾಲಿ ಸುದು ಪುಟಿ ಮಾಜ್ ಸುಬರ್ಣ ಕಾಸುರು ಬಾಲಿ ಸುದು ಪುಟಿ ಮಾಜ್ ಜಂಟಿ ರೇ ಜೀಂಗ ಕುಚಿ ಮುಚಿ ಕುಂದಿರಿ ಉತ್ತುಲೆ ಕನ್ ಎ ಪೆಡದ ಅಡಿಸಿ ಬೀಲ ಉತ್ತುಲೆ ಕನ್ ಎ ಪೆಡದ ಅಡಿಸಿ ಬೀಲ ಹಾಂಡಿ ಲಂಗದ ಹೋಯ ಸಾಂಡಿ ಲಂಗ ಜಿಯ ಮೇ ಟುಕು ಹಾಂಡಿ ದ ಲಂಗ ನ್ಯೂ ಚವಾಯ ಸುರು ಬಲಿ ᱱᱮ ᱠᱮ ᱪᱮ ᱰᱟᱝᱨᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱢ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮ ᱠᱚ ᱦᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱢ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮ ᱠᱚ ᱰᱟᱝᱨᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱫ ᱞᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱝ ᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱡ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱢᱮ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱢᱮ ᱦᱳᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱵᱟ ᱠᱟᱹᱱᱤᱧ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱤᱭᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠ नहीं नहीं ওটা নেই On y va! Vamos! Et un peu! Et du pain! Et du pain! ಹಾಂಡಿ ಲಂಗ ದೋಯ ಸಾಂಡಿ ಲಂಗ ಜಿಯ ಪಿನೆ ಟುಕು ಹಾಂಡಿ ದೋ ಲಂಗ ನ್ಯೂ ಚಬಾಯ
¿Qué es eso? ¿Qué es eso?
Ya anak arak kecil ni lah. Lagu ni cili macam koyok kat kolek. Aku hendak pergi ke nasi. Masa dia tak hor lek nyelak biasa. Do cici ke pergi ke mana? Ini dah nak berada leka. Do dah nak berada leka ba. Jangan ayuk ke nasi nanti. Apa ke pergi dekat do? Oh, nama hoi ke? Unak khatir ke? Orde, ya, dome, youth pelajar kan tu, teh, jalan teh jepe jalan asa, bangal le tahen apa teh ke? Oh, tiga tahen pe tahen aji, ko aku ko jomi, ha, tak ko, tu ko, rabangek le alam, rabangek pe apa? Oh, orde, jalan kahet jekan apa bagi pe bujuk, bagi kita bujuk ya, oh, nuku. Cili kecoh kudu berak kan cili apa set cili nak apa? Alah set tu bantu kak kau cili kau tu. Cili bantu kak kau alah set tu adikan rekom cili nak. Lagi tu apa? Nak gaya tu hor kau ha? Ya tangri nyala leko ke hoy? Set tangri kupi pekodoi nya. Gora malah tu mekai. Nuku hor kau tu berak rem nak pasal bang. Baca buka pia ba. Nunggu kita dak kejuluk nyu aku pesen. Dak oh tu mesti tang. Ini muat ni dargal, ini muat ni dargal. Oh sorry. Orang kau ikat. Kalau kau nunggu cili cili kau cakup dulu berak nace. Ini cak mesti cerita mana ni lah kata pe. Paling ni lah kata tu. Nek itu berak pe. Nek itu dulal. Tulal tanya itu mana apa? Nanti lihat apa kena. Nih jari ho kancu ya. Logon-logon ho baik jarak kena logon-logon acur mesе. Logon saya cok tokan ini tau tenar eh. Hehe, aku cok untuk dia. Hehe, nuku ho kita. Hehe, domeh tendo, cik jombi. Hehe. Ada banting kan aje, agak kecil ni nak pun. Lepon saya. Ajar, cili terang-terang kebaca. Pasti terus nak kena bunyal jam lagi. Kau lagi apa na? Cuma bunya. Cet ni mama. Oi, cuma bunya. Cet apa ini mama? Coklat. Apa nono lagi? Ije kau lagi? Ada ni lagi? Inang cerita bujuk kena ini mana tu seni kan tu? Atau angkun me? Angkun ni? Oh angkun am tu? Bang angkun itu tu? Bang bambraya? Angkun itu mana? Bambraya? Oh ini kau ling? Oh ini kau ling? Orang ije rock tu, kau mana tambah nanti bakal angkun cuma tak kau. Ayuh, di tempat bujuk kena. Pulang ke sini. Ar, ima, anakku seni cantik. Siapa nak bayar aku ke ikut lagi jalan? Perlu lasok banyak. Banyak, kena. Ili na, jauh. Ayat kura masih lagi, kura madar dah kan dia. Bude me. Aduh, bukan cikat dia rakap ya. Kadek dia rakap ni. Cikat dia rakap ya. Kadek itu bayar lagi, nyuruh ay. Tiada sah rakap ya. Tiada tu punya sah rakap ya. Tiada jadi latarnya, jauh main gua jatuh cemcebatnya. Cikgu tiri rakap ya. Rakap ya. Ibu juga kena, budhi bangi yang kena. Cikgu tiri rakap ya, cikgu tiri. Cikgu tiri rakap ya, jangan lagi lagi. Ini malu kalau gua jatuh dah. Aja tu aku jatuh apa? Masih dah lagi. Malu. Aja tu aku jatuh apa? Bapa serainya setahun. Cita mana ibu? Oh, aku, kuai dah aku ingin beri beri orang nanti ketua aku tu. Am gitu bamberir, aku nak ketiti gitu aku hati. Amin beri beri lain beri beri. Amin beri lain tak paling aku hati ni ya bang. Itu langgar ibu je ya. Aku ni betul sih.
lagi udur ya leh, kau jauh udur ya. Aduh kali, minta kenali, domi lagai me. Aduh domi leh lagai jauh kena jirup jauh, macam kau tarik kena lagai jauh kena ardu aku koyo kele. Kali, ale ijo, inbal eh, si, meram jebat kulik aku nyerok kena me ijo. Aduh kau jauh hota ya, aduh leh, suwi suwi beri beri. Aduh, itu suwi kiri sejauh jauh kerja. Aduh leh, pidi kira wajah tinggi ayo. Aduh suwi lekai jauh kabi ya, aduh leh, si jika adalah tu celak kau lekak banyak betul celak lagi pun adalah hotel ni celak kerap aduh ya cerita boleh betul kira ya lihat tu ya boleh berak ke dia hotel lah ini aduh kali kita tu hotel lagi jadi suruh beri aduh le celak tu boleh garapan apa dah le garapan apa dah dihuri cik kota le lupa dah tu kalau alat pe betul orang alat pe ya jahat lagi cik ah alat jahat macam macam lekak hotel ada
Mian na school cuti gapa ona gapa tete gapa ona logon na ko cuti le ana ar teh le kana bakana gapa ho jadi teh chatu na chala ta jom teh ne bul kata chala kan te ade ana ije kata ko cek ko tara ola chile chike chek lia ar kal dale lia bahad but ar ima teh ma tumi foto le na school ma kali bul kata chala kan kali dale lia ar lia kana logon.